Okay, Assalamualaikum and good evening. So kita sambung soalan yang pertama. Soalan pertama ialah tentang reaction kinetik. Okay, tentang reaction kinetik. Okay, yang ini saya rasa kelakar jugalah, ramai yang salah. Okay, consider the reaction below. If the order of reaction with respect to X, okay, order of reaction with respect to X is first order. And the order of reaction with respect to Y is second order. What is the unit of rate constant? K. K. Okay. So, siapa boleh bantu saya? Apa dia punya formula? Rate equal to, according to the data given, apa dia punya formula? Allahu Akbar. Okay, apa dia punya ni? Rate sama dengan siapa willing? Terus okay. Siapa nak bantu saya? Tak habis bincang lah kita malam ni. Yap. Boleh tolong tak Yap? Masya Allah, tabarakallah, la ilaha illallah. K times concentration of X. K concentration of kenapa ada A, B pula? Dalam kes ni apa? Dalam kes ni apa Aida? X. X power of? Power of? 1. 1 and then? Concentration Y. X, madam. X power of 1 and then? Concentration of Y. Y power of? 1. 2. Okay, so rate is a molar per second. Okay, so soalan tanya tentang K. So K, X power of 1 mean molar power of 1. Y power of 2 means M power of 2. Therefore K, yang ini saya pernah ajar ni. Therefore K, Y M power of 2. is negative 1 over M power of 3. M power of 3. So you will get M negative 2. M negative 2. Ni dipotong tinggal 2. Ni 1 kan potong. S negative 1. So the answer is D. The answer is D. 2 ni kita tak libat sebab ini rate law. Rate law kita tak libatkan stoichiometry. Okay, soalan nombor 6. Okay. Which of the following statement about catalyst is true? Ada yang jawab catalyst increase the amount of product. Noralisa rasanya. Catalyst increases the amount of product. Apa function catalyst? Catalyst, is it affect the reaction? No. Speed up. No, speed up pun salah juga. Okay, betul. It only speed up. Okay, ataupun increase the rate erection.
So catalyst does not take part chemically during the reaction. Increase, salah. Catalyst decrease the enthalpy, salah. Dia tak mengambil bahagian dalam secara kimia. Dia hanya mempercepatkan kadar tindak balas. Catalyst change the mechanism. Ni pun salah. Okay. Next, kita pergi kepada nombor 7. Nombor 7. Table 1 shows the result of kinetic study of respective reaction. What is the order of reaction with respect to iodide? Iodide dia nak. So untuk iodide, kita cari data S2O8 2- yang sama. So eksperimen 2 dan eksperimen 3. So eksperimen 2 bahagikan dengan eksperimen 3. So pertama kena buat general rate law dulu. General rate law. So general rate law, rate equal to K concentration S2O8 2- power of X and I minus power of Y. Ni general. So masuklah dalam ni. So rate equal to, rate dia 2.4 darab 10 negatif 3. Okay, untuk eksperimen 2. So ni cari yang sama, sebab kita nak cancel out. Sebab kita nak untuk iodide sahaja. So sama dengan kita ada K concentration 1.0 power of X, 0.4 power of Y. And then kita ada 9.6 darab 10 negatif 3 bahagikan dengan K concentration 1.0 power of X, 0.x power 0.8 power of Y. So ni cancel. Cancel. Ni berapa? Cek kira untuk saya. 0.25. 0.25 equal to 0.4 divide 2 0.2. 0.5. Ini 0.2, is it right? 0.5. 0.5. Okay, 0.5, sorry. This is 0.5 power of Y. So, daripada sini pun kita dah tahu. Y sama dengan berapa? 2. 2. So, the answer is second order. Okay, next kita pergi kepada nombor 8. Choose the correct statement. Ada siapa-siapa nak tanya ni? Yang ni? Tak ada. Okay, nombor 8. Choose the correct statement. The question asks about correct statement. Okay. Concerning an activated complex. Okay, activated complex. Ni activated complex kalau dalam gambar rajah ni dia duduk kat mana? Paling atas. Paling atas, dia duduk kat sini kan. So, daripada sini, it is stable species. Bila ada perkataan stable tu, tu dah salah dah. Dia unstable. So, kita ada jawapan B dengan C. Yang ini sah-sah salah. Dia tak stable. Kan saya cerita bila dia duduk kat atas tu, dia dalam dalam keadaan sama ada dia nak putus ataupun dia nak cantum. Dia nak buat bond ataupun dia nak putus. So, dia adalah berdasarkan apa dia?
Collision theory or transition state theory? Star pula dah. State theory. Transition state theory. Transition. Yes, good. Transition state theory. It is unstable species according to the transition. Dia kan duduk tengah-tengah, transit state theory. Okay, nombor 9. Choose the statement that change the rate constant. Rate constant, K. For direction 2A plus B. Okay, 2A plus B ni tak ada makna apa pun. Okay, so kalau K dalam nilai ini, kan kita belajar semester 1. Rate dia hanya berubah bila kita ubah temperature. Bila kita ubah temperature. Ingat lagi tak Le Chatelier? Concentration is not affected. So the answer is C. Constant, rate constant ataupun equilibrium constant ke apa ke, dia hanya effect bila kita ubah temperature. Okay, nombor 10. Nombor 10. Choose the correct statement. Okay, correct statement for the half-life of second order reaction. Kalau ada lon, saya kata kalau ada lon, dia adalah first order. Ada lon. Kalau tak ada apa-apa, itu zero order. Ingat lagi tak saya bagi tips? Kalau ada satu per, iaitu second order. It is independent to its initial concentration. Yang ini zero order. The second half-life is the same of its half-life. Okay. So yang dia nak ini adalah second order. Second order. So yang ini, statement ni, dia nak cerita, ingat lagi tak dalam nota saya yang ada table tu, the second half-life, saya kata, bila kita buat ini half-life pertama, yang ini half-life kedua, apa berlaku? Kalau second order. Ini half-life pertama, apa berlaku dekat half-life kedua? Kalau second order. Double. Dia akan double. Yes, good. So the answer is D. Jelas lagi nyata. Kalau dia sama, ini adalah first order. Twice of its first half-life. 2 kali ganda. Okey, nombor 11. Saya laju ke? Boleh saya pergi seterusnya? Tak takut internet ni. Internet padam pula. A reaction is second order. The reaction is second order with respect to substance Y. Okay. If the concentration Y is double, how does it affect the rate of reaction? Ingat tak nota yang ini? Yang ini saya kata letak general dulu. General. So general rate sama dengan K concentration Y power of 2. Sebab dia kata second order. So next kita manipulate. Okay, actual berapa rate, X rate equal to K concentration 2Y power of 2 divide yang asal ni. Rate sama dengan K concentration Y power of 2. Ni potong, Y potong. So tinggal apa? X sama dengan berapa? 4. Yes, 4. So increase by factor 4. Lukis dulu general. Lepas tu substitute. Tukar ganti nilai tersebut. Dia kata berapa? Dia nak cari X tu. Berapa X rate dia increase bila Y dia 2 kali ganda. Bila Y dia 2 kali ganda. Yang ini pun cikgu pernah ajar. Okay, next kita pergi nombor 12. Okay, an energy profile diagram
is an endothermic reaction. Okay, endothermic. Which letters A, B, C, D represent activation energy? EA. EA daripada mana ke mana cikgu pesan? Ini reactant. Yang ini produk. Activation energy, EA. Kita kira daripada mana? Reactant until the peak of the graph. So in this case, B. B. Jelas lagi nyata. EA is from the reactant level until peak. Sampai atas tu. That is activation energy. C, kita panggil apa C? Energy difference. Yes. Enthalpy. Kita panggil dia enthalpy. Because the differences between product and reactant. Careful takut keluar yang ini. Okay, nombor 12. Nombor 12. Soalan ni jelas lagi nyata. The graph represent concentration versus time. Choose the graph that shows zero order. Zero order with respect to X. So zero order kan, graf dia graf negatif. D jawapan dia. Concentration versus T. Dia bukan rate. Baca betul-betul. Soalan ni ialah concentration versus time. Bukan rate versus time. Rate versus time lain. So the answer is D. Okay, laju sangat ke? Boleh saya teruskan? Boleh. Okay, given activation energy, okay, dia bagi activation energy for the following reaction is 99 kilojoule. Okay. Okay, this is the reaction. Choose the correct statement regarding to the reaction. Okay. We have 2 NOCl produce 2 NO plus Cl2. Okay, the enthalpy formation of NOCl is 49.5 kilojoule. Okay, betul ke enthalpy formation? Kalau enthalpy formation NOCl, apa elemen yang ada dalam ni? Kalau kita buat equation, elemen apa yang ada dalam NOCl? Baca satu-satu tu lah. Ada elemen apa? Kalau saya nak buat equation, 1 mole of product is formed from its element. Okay, so what kind of element in the molecular structure here, NOCl? Nitrogen. Nitrogen, oxygen, chlorine. Yes, good. Campur dengan klorin. Yang inilah baru enthalpy formation. Dia mesti daripada nitrogen element campur dengan oxygen element campur dengan chlorine element. And then kita balance lah. So the reaction given is not the enthalpy formation. So delete. The activation energy of the reverse. The activation energy for the reverse reaction is negative 99 kilojoule. Kalau kita pusing, is it nilai dia negative 99? No. No. Kenapa? Apa kesalahan yang berlaku kat sini? Bukan kita pusing dia jadi negatif ke? Apa kesalahan yang berlaku? Bukan kita pusing reaction, the activation for the reverse negatif. So kalau ini 99, dia mesti dapat negatif 99 lah. Kenapa jawapan ni tak betul?
Negatif tu lagi sejuk. Okay, salah yang. Tak apa, good try. Yang jadi negatif tu ialah entalpi. Delta H. Entalpi. Yang ini activation energy. Remember kita belajar tadi dalam bentuk diagram. Activation energy yang dekat sini. Dia kelirukan kamu dengan terms ni. EA dekat sini. Yang kita duduk guna negatif, positif tukar sign tu delta H antara reactant and product. So statement ni salah. Sebab dia sepatutnya nilai entalpi. Yes, good Teh. Dia tak boleh jadi negatif lah. Okay, the presence of catalyst, the activation energy will be more than 99 kilojoule. The presence of catalyst, the activation energy will be more. Kalau ada catalyst, dia makin ke bawah, curve dia makin ke bawah atau ke atas? Bawah. Bawah. Ke bawah. So the answer is D. The answer is D. Okay, nombor 15 ni dah sebab dia makin ke bawah. Okay, nombor 15. Okay, nombor 15. Kejap saya rasa saya ada salah buat benda lah. Kejap. Okay. Nombor 15. Which of the enthalpy change, okay, kita masuk thermochemistry. Which of the enthalpy change is associated to the following equation? Okay, tengok dia ada elemen Br2, elemen. At the end dia jadi atom. Tapi dalam fasa gas. So what we call this equation? Enthalpy? Atomization. Yes, good. Atomization. Because it form 1 mole of atom. 1 mole of gaseous atom. Okay, number 16. Number 16. The energy profile for the reaction is shown below. Choose expression that represent the enthalpy change for the reaction. Delta H. So, yang mana delta H? Kalau ikut nota ni, yang mana delta H? E1 minus E3 minus E2, E1 minus E2, E1 minus E3 or E3 minus E1? E1 minus E2. E1 minus E2. Yes. E1 product tolak reactant. So the answer is B. Nombor 16 B. Nombor 16 B. Dia mesti product delta delta H product minus delta H reactant. Okay, good. Next, kita pergi nombor 17. Which of the following is an exothermic? Exothermic maksudnya dia panas lah. Dia bebaskan haba. So, nilai entalpi dia, kita tahu dia negatif. So, in this case, yang ini dia ganggu je benda. Yang ini adalah, jawapan dia ialah C&D. Because kalau ingat lagi dalam definition, reaction acid and base ialah enthalpy neutralization. Ini delta HN. So enthalpy neutralization, dia punya keyword depan dia definition, the heat release. The heat release. The heat release means here is exothermic.
when 1 mole of acid react with when acid and base and 1 mole of water, maafkan saya, 1 mole of water is formed from the reaction acid and base. Okay, nombor 18. Choose the equation that represent the enthalpy of formation of carbon dioxide. Okay, dia nak equation tapi dia nak formation carbon dioxide. So formation ialah 1 mole, the heat change. The heat change when 1 mole of product is formed from the reaction from its element. Okay, so carbon dioxide mestilah produk. So semua produk dah. Okay, so yang mana element? CO, is it element? CO? No. Oh, this is molecule. So yang ini bukan, yang ini bukan. So antara A dengan D, yang mana betul? Carbon exists as gases? No. Oh, so the answer is D. Jelas lagi, nyata, solid. Okay, consider the following thermochemical reaction. Okay, water is produced from the reaction between hydrogen and oxygen according to the following thermochemical equation. Okay, yang ini pun saya ada bagi. Saya pernah ajar ni. Yang semua sebenarnya saya pernah ajar. Hydrogen plus half oxygen. So produce water, dia dapat enthalpy dia negative X. Sekarang ni kita tukarkan equation tu, dia jadi 2H2O. So apa yang dia telah buat dulu? Dia buat apa ni? Apa berlaku kepada equation? Darab 2. Reverse lagi? Darab Darab 2. So kalau reverse dia jadi? Positif. Positive X. Kalau darab 2 dia jadi? 2x. 2x. So the answer is positive 2x. Positive 2x. Positive 2x. Okay. Jelas kalau dia berkurang, kita bahagi. Okay. Next. Nombor 20. Nombor 20. 3.5 gram sodium absorb. Okay, 3.5 gram sodium. Okay, dia ada 3.5 sodium. Absorb heat. Thus, its temperature increase from 28.5 to 36.8. If the specific heat capacity of sodium is 1.2 joule per gram per degree Celsius, what is the amount of heat absorbed by sodium? Okay, soalan saya, specific heat capacity ni C kecil ke C besar? C kecil. C kecil. Okay, so heat release, Q release, ingat lagi saya ajar yang ini, equal to Q absorb. Okay, Q release ada negatif kat depan. So Q absorb, okay sekarang ni sepatutnya Q calorimeter campur dengan Q water. Okay, so dalam kes ni,
dia tak bagi calorimeter, dia tak bagi water. So kita anggap dia adalah water ni dia dah kelirukan kamu. Dia guna sodium. Dia trick kat situ. Okay, so sodium since dia bagi C kecil, so kita akan guna MC delta T. So M kita ialah 3.5. So water ni dia guna sodium dia kelirukan kamu. Boleh. 3.5 dia dah buat pun. Darab dengan 1.2. Okey. Sekarang ni 36.8 tolak final 36.8 tolak 28.5. So 8.3. So yang mana sama? D. D. Jawapan dia D. Dia tak suruh kira, dia suruh cari nilai substitution tu. So dalam kes ni, you tengoklah dia trick kamu dekat sini, sepatutnya dia calorimeter campur dengan water. Tapi dalam kes ni, calorimeter dia pun tak bagi, water pun dia tak bagi. Tapi dia bagi specific heat capacity of sodium. Maksudnya sodium tu yang absorb. Dia dah bagi tahu dah sodium yang absorb. So satu lagi trik, dia bagi C kecil. So bila guna C kecil, kita kena guna MC delta T. MC delta T. Okey. Ada nak tanya saya ke yang ini? Madam, Ya. saya nak tanya yang negatif depan Q release tu kita ignore je kan? Soalan tanya Q absorb ignore. Yang absorb yang ini je. Dalam kes ni Q release dia kira Q absorb je yang. Mogita, you pun tak? Okay, Dia kira Q absorb je. Dia kira yang ini je, sebelah je dia kira dalam kes ni. Maksudnya Q absorb sama dengan MC delta T. Dia kira tu je. Ini soalan tutorial nombor 2 kalau tak salah saya. Yang dia tak guna yang release ni lah. Release ni tak ada. Dia kira sebelah je absorb. Okay. Next. Nombor 21. Siapa tak faham? Nak suruh saya ulang ke? Ya, Muhammad Hafiz. You angkat tangan. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada Miss. Tak ada. Angkat tangan saja je. Gatal ketiak ke apa? Angkat tangan. Ke saja tertekan? Tidak. Okay. The enthalpy formation of carbon dioxide. Okay, nombor 21 dah. The enthalpy formation of carbon dioxide is negative 394 kilojoule per mole. What is enthalpy combustion of carbon? Combustion. Dia bagi enthalpy formation. Okay, kita tulis enthalpy formation 1 mole of substance. 1 mole of compound form. 1 mole of compound form from its element. So what kind of element here? Tadi kita dah buat dah soalan ni. Apa elemen dia? C. Carbon solid campur dengan Oxygen gas. oxygen gas. Okay. So bila kita balance, dia dah balance. Okay. So enthalpy formation dia ialah negatif 394. 394. Okay. Soalan yang kedua ni. Sekarang dia tanya enthalpy combustion. So combustion 1 mole of compound is burn completely in excess oxygen. Siapa yang terbakar? Carbon. Carbon. Terbakar dalam apa? Oxygen. Oxygen. Produce?
Carbon. CO2. CO2. Ada air ke? Ada air? Tak ada. Tak ada. So, apa yang kita boleh nampak kat sini? Berapa delta H combustion dia? Negatif Ha? 394. Yes, negatif 394. Equation yang sama tetapi membawa maksud yang berbeza. Yang ini enthalpy formation. Enthalpy formation. So, kita refer yang ini 1 mol. Nak dijadikan cerita, enthalpy combustion, dia menghasilkan produk yang sama. Kita refer kepada 1 mol of compound. Burn completely in excess oxygen. So, the answer are same because it is same equation. So, the answer is negative 394 kilojoule per mol. Okay. Okay, Tan Wizing tak dengar suara ni merajuk ke apa? Okay tak Tan? Tan Wizing. Okay. Next, number 22. The specific heat, okay, C kecil, the specific heat capacity of water is 4.18 joule per gram per degree Celsius. How much heat is needed to raise the temperature to temperature of 10 gram of water? 10 gram of water from 30 degree Celsius to 31 degree Celsius. Okay. Untuk soalan ni, you kena fahamkan maksud specific heat ni. So, untuk fahamkan specific heat tu, kamu kena faham maksud unit ni. So, dia adalah 4.18 joule yang digunakan untuk naikkan 1 gram. 1 gram bahan pada 1 degree Celsius. Okay, sekarang kita ada berapa gram air? 10. 4.18 joule. Dia bersamaan dengan 1 gram air. Ni, ikut definition ni. 1 kilometer, kita drive 90 kilometer per hour. Kilometer per hour. Maksudnya, saya boleh bergerak 90 kilometer dalam masa 1 jam. So, kalau dalam 2 jam, berapa kilometer saya dianggarkan bergerak? Berapa jarak dia? Maksudnya saya dah boleh sampai 180 kilometer dalam masa 2 jam. So, samalah dengan benda ni. 4.18 joule adalah digunakan untuk naikkan 1 gram air. So, dalam kes ni ada 10 gram air. So, our value of heat capacity, it will become 41.8 joule. So, the answer is A. The answer is A. Okay. Next, nombor 23. Lattice energy. Okay, soalan dia tanya tentang lattice energy. Okay, the energy change when 1 mole of ionic solid. Okay, nampak soalan jawapan dia semua tentang 1 mole of ionic solid. Okay, ingat lagi lattice energy. Kalau kita ada NaCl, dia daripada Na plus gases campur dengan Cl minus gases. That is lattice energy. Kita hasilkan 1 mol compound daripada ion gases. So, jelas lagi nyata jawapan dia ialah C. That is lattice energy. Betul ke C? Betul.
C. C Kalau yang ini dissolution. Dissolution. Converted its gaseous atom, salah, tak boleh. From its gaseous ion. Daripada ion-ion dalam bentuk gas. Okay, which of the following? Awak tahu dah soalan tentang definition tu memang akan ditanya. So you get ready lah. Persediaan apa pun. You dah tahu dah benda tu akan ditanya. So benda tu you kena tahu kat mana nak cari. Which of the following correspond to the second ionization energy? Okay, second ionization energy. Apa maksud second ionization energy ni? First ionization energy? Apa beza first dengan second? Jangan cakap satu dan dua. Apa beza first ionization energy? Ionization energy tu tentang apa? Ionization energy tentang apa? Dia remove elektron. So dia remove elektron Kalau first dia remove satu. Okay, kalau first dia remove daripada gaseous atom. Now dia jadi Na plus elektron. This is first IE. Kalau second, dia keluar daripada Na gas ke Na ion? Kalau Na ion. Na ion. Dia keluar kali kedua. Dia keluarkan kali kedua. So dia jadi IE2. Second. Dia jadi Na2 plus. Plus dia keluarkan berapa elektron dalam kes ni? Berapa elektron dia keluarkan? Still lagi satu. So yang mana jawapan dia? B. Yes, B. Okay, nombor 25. Which of the following compound has the largest magnitude? Ini ada dalam nota saya. Of lattice energy. Okay. First saya kata tengok dulu. Magnesium dengan sodium ni. Siapa lagi besar? Saiz dia. Magnesium. Sodium duduk period nombor 2. Magnesium. Sodium, magnesium. Okay. Across the period kan? Sodium, magnesium. Betul? Lupa dah periodic table. Blur kejap. Betul Sodium, magnesium kan? Magnesium group nombor 2. Sodium group nombor 1. Ada tak nota tu? Allahu Akbar. Ingat tak nota tu? Di mana dia? Nota saya. Saya belek. Kita belek. Jumpa tak nota tu? Jumpa. Yang ini. Yang ini notanya. Ni nota dia. Okey. Yang pertama, kita tengok charge dulu. Okey, charge. Sodium dia duduk kumpulan 1. Magnesium duduk kumpulan 2. This is Na plus, this is Mg2 plus. Okay, Na plus, Mg2 plus. So kalau ikut nota saya ni, kalau charge dia tinggi, attractive forces dia tinggi, magnitude of lattice energy dia tinggi. Ni dalam nota saya ni. So moral of the story, Na ni kita delete lah. Na ni kita delete. Sebab charge dia lagi tinggi. Okay. Sekarang ni antara magnesium
oxide dengan klorin. Oxide maksudnya dia 2 minus. Cl, Cl minus. Yang mana lagi besar? 2 minus or Cl minus? Cl minus. Cl minus. 2 minus yang lagi besar. 2 minus. Dia tengok nombor ni. 2 minus lebih besar. Berbanding dengan Cl, 1. 2 dengan 1 dia tak tengok minus tu. Dia minus tu dia buang elektron tu. Yang ini 2, yang ini 1. So, kalau ikut charge, 2 minus ni lagi besar. So, moral of the story, jawapan dia ialah A. A, magnesium. Okey, nak suruh saya ulang ke? Oh, yang ada nak suruh saya ulang? Ke dah faham? Apa cikgu? Dah faham. Okey, mula-mula tengok yang ini dulu yang depan ni. So, kita dah delete 2. So, antara O2 minus dengan Cl minus, charge tulis nota. Charge O2 minus is greater than 1 minus. Salah penulisan saya ni. Kejap saya betulkan penulisan. Biasakan yang betul. Okey. Negatif 2, negatif 1. So negatif 2 ni dia punya charge lagi besar. Compare to negatif 1. Okey. So mula-mula tengok yang depan ni, baru tengok yang belakang. Reject dulu yang mana ni. Okey, nombor 26. Okey. Untuk nombor 26 ni, saya nak bagi tahu sikit. Kalau dia bagi dalam bentuk energy level diagram, dia panggil energy level diagram. Okey. Energy level diagram. Apa yang berada di sebelah kanan, dia sama dengan nilai di sebelah kiri. Sama nilai dengan sebelah kiri dengan syarat arrow dia sama. Arrow dia sama. Tulis nota. Apa yang sebelah kanan sama dengan sebelah kiri. Kiri. Syarat dia, arrow mesti sama. Arah arrow mesti sama. Okay, so dalam kes ni, negatif 890 adalah bersamaan negatif 802 campur dengan delta H3. Sebab arrow dia ke bawah, semua arrow ni ke bawah. Okay, so berapa jawapan dia? Negatif 890 sama dengan tambah 802 sama dengan delta H3. Delta H3 sama dengan Negatif 88. negatif 88. Okey, satu lagi tips. Kalau arrow ke bawah, delta H dia mesti negatif. So kalau you dapat nilai negatif, betul lah sebab arrow dia ke bawah. Tu satu lagi tip. Kalau arrow dia ke atas, maksudnya delta H dia positif. So bila you kira, mesti dapat nilai positif. Okey, saya nak panjangkan sikit cerita dia ni. Let's say saya ada A campur B. Okey, ni contoh yang kedua tolong salin. Okey, let's say saya ada A campur B, sama juga energy level diagram. Yang ini saya ada C plus D. Okey,
Nilai dia negatif 890. So yang ini nilai dia negatif 802. Okay, anak dia panah sama. Katakanlah ini E campur F. Okay, yang ini dia bagi anak panah dia ke atas. Delta H3. Okay, delta H3 anak panah ke atas. So soalan saya, berapa nilai delta H3? Okay, Positif tadi 88. okey, kejap negatif 88 negatif 88? Positif. Okey, kita tengok. Okey. Tadi saya kata benda yang kat sebelah kanan ni mesti sama dekat sebelah kiri. So negatif 890 ni cara pengiraan dia So yang ini arah dia ikut yang sama. So negatif 802. Yang ini arah dia berlawanan. Bila berlawanan, you kena tolak. Tolak sebab arah dia berlawanan. You kena buat bracket. Delta H3. Delta H3. Tolong buat bracket. Maksudnya kita tolak delta H3 supaya dia tukar arah ke bawah. So negatif 890 tambah 802 negatif delta H3. So ini you dapat negatif 88 negatif delta H3. Delta H3 sama dengan positif 88. Barulah you dapat positif 88. Positif 88 tu sebab apa? Betul tak positif? Sebab anak dia panah dia ke atas. Kalau you tak buat bracket nanti, sudah. Negatif tu terbawa sekali. Lepas tu pening. Kenapa dia negatif sedangkan dia ke atas? Okey, saya bagi kedua. Saya bagi kedua. Contoh yang kedua. Ni dah? Anggaplah dah. Okey. Next saya bagi contoh yang kedua. Kalau dia bagi macam ni. Okey. Sama juga dia ada A tambah B. Okey, C tambah D. Okey, yang ini negatif 890. Ini anak panah ke atas. Ini anak panah ke bawah. Let's say ini positif 802. 802. Sebab anak panah dia ke atas. So delta H3 dia berapa? Let's say dapat soalan macam ni. So sama juga negatif 890. Disebabkan ini ke atas, dia lawan kawan sebelah ni. So kita kena tolak. Tolak positif 802. Yang ini sama, tambah delta H3. Moral of the story, kalau berlawanan arah, kena letak simbol tolak. Dia kena tolak. Dia kena reverse lah, tolak. Okay, cuba kira untuk saya. Negatif 890 tambah 802. So delta H3 dapat negatif 88 kilojoule. So betul lah. Sebab anak panah ke bawah. Ada yang tak faham ke? Kalau boleh jangan ignore lah. Cikgu yang ini kenapa bukan 802 minus H3? 802 minus Delta H3. Oh, kenapa dia bukan minus? Sebab yang ini arah dia sama dengan sebelah sini. So kita tambah. Okay, boleh. Arah ini arah ni benda ni. Okay. This actually is a Hess law. Okay, nanti yang rekod ni nanti saya letak dekat ni study balik.
Okay, sikit lagi, bertahan sikit lagi. Alright, sikit lagi. Banyaknya. Oh, sikit lagi. Okay. Which of the following statement about electrolytic cell? Electrolytic cell. Electrolytic maksudnya electrolysis tu lah. Is true. Oxidation occur at cathode. Salah. Oxidation dekat anode. Apa-apa hal? Anode oxidation, cathode reduction. So ni salah. Okay. It's made up of 2 half cell. Salah. Yang itu galvanic. Ini electrolysis. Electrolysis. Chemical energy is converted to electrical energy. Ini galvanic. Ni galvanic. Kalau daripada chemical reaction, dia dapat arus elektrik. Yang itu galvanic. Kalau electrolysis memang kita guna apa nama dia? Kita guna bateri. Okay. The number of mole of metal deposited during electrolysis is proportional to the quantity of electrical use. Okay, ni betul. Dekat cathode, dekat electrolysis, number of mole of metal sama dengan tu. Okay, choose the function of salt bridge. Okay, ini jelas lagi nyata. To maintain the neutrality. Ini saya dah ajar hari tu. Salt bridge tu untuk maintain neutrality. Kalau orang ni kurang, kalau negatif kurang, dia datang yang positif. Kalau yang positif kurang, negatif akan tolong. Okay, choose the flow electron in voltaic cell. Yang ini galvanic. Nama lain. Galvanic. So, anode pergi ke wire, pergi ke cathode. Jawapan dia D. D daripada anode, dia pergi wire. Elektron. Soalan dia tanya elektron. Elektron pergi ikut mana? Bukan salt bridge Bukan salt bridge. Okay, nombor 30. A cell notation of a galvanic cell is given here. Which of the following does not affect cell potential? Which of the following does not affect cell potential? Okay. Jawapan dia, the pressure of hydrogen effect. The concentration of acid solution effect. The surface area of zinc electrode. This is not effect. Okay, yang ini macam mana saya tahu effect? Kita kira dekat nurse tu. E cell equal to E not cell minus 0.0592 over N log. Okay, dia adalah concentration. Kalau ada pressure pun boleh over concentration. Product over reactant. So concentration and pressure also effect. Ni pun effect lah. Okay, nombor 31. Choose the strongest reducing agent. Nora. Negative. Occur oxidation. Better reducing agent. Better reducing agent. So siapa? Agent mesti kat depan ni. Siapa better reducing agent? More negative. Oxidation, better reducing agent. So siapa? Occur at anode. Nora. So jawapan dia? Tak ada. Oh, dia tipu kamu. Okey, dia tipu kamu. Jawapan dia P minus. Yang ini more negative. More negative. Tapi remember, ingat tak saya pesan? Kalau ini, sebab ini adalah reduction. Kalau ke depan ni reduction. Reduction. Kalau ke belakang, oxidation. Kalau ke belakang, oxidation. So, oxidation, reducing agent. So, yang inilah adalah reducing agent.
Yang ini kita panggil oxidizing agent. Sebab dia occur reduction. Yang ini occur oxidation. Saya pun tertipu tadi. Tapi nilai ni kita tengok nilai more negatif. Betul dah tu. More negatif. Remember tak saya kata belajar kalau oxidation kita baca ikut jawi. Jawi. Ingat tak cerita tu? So ini adalah reactant lah. Remember tak kalau kita buat anode? Anode dia mesti A plus A produce A plus elektron. Dia mesti menghasilkan elektron. So oxidation kita baca jawi lah ikut sini. Faham ke hidup? Ni macam keluar ni soalan ni. Faham ke hidup? Faham Which of the following convention could take place at the cathode of electrochemical cell? So at the cathode electrochemical cell. At the cathode reduction. Okay, yang ini dia suruh kira oxidizing number of oxidation. Number of oxidation. So yang ini kena kira sikit. Yang ini kena kira sikit. Okay. Sekarang ni kalau BR ini kosong. Kosong. Yang ini BR campur 3 darab negatif 2 sama dengan negatif 1. BR sama dengan negatif 1 tolak 6. Tambah 6. So BR sama dengan positif 5. Yang ini positif 5. So ini oxidation. Ini naik Dia naik. Saya kira yang BR ni. BR tu memang kosong lah oxidation dia sebab dia elemen. Okay. NO sama dengan kosong. N campur dengan negatif 2 sama dengan kosong. N sama dengan positif 2. So ini positif 2. H tambah N tambah O2 equal to 0. Positif 1 tambah N tambah negatif 2 darab 2 sama dengan kosong. So, negatif 3 N. Okey, sama dengan kosong. N sama dengan positif 3. Ini 3. Ni kena kira sikit yang. Okey, saya tulis satu-satu lah. MN, saya ambil MN ni. MN campur dengan O darab 2 sama dengan kosong. MN campur 2 darab negatif 2 sama dengan kosong. MN sama dengan positif 4. Ini positif 4. Okay. MN campur dengan 4 darab dengan O sama dengan negatif 1. So MN campur dengan 4 darab negatif 2 sama dengan negatif 1. MN sama dengan positif 7. So increasing. Ini pun increasing. Okay, yang ini kita tengok S. S. Okay, H tambah dengan S tambah dengan 4 darab dengan O sama dengan negatif 1. Positif 1 campur dengan S campur dengan 4 darab negatif 2 sama dengan negatif 1. So ini negatif 8. S sama dengan negatif 1 tambah 7. So sama dengan positif 6. Ini positif 6. Positif 6. H2SO4 2 darab dengan H campur dengan S campur dengan 4 darab dengan O sama dengan kosong. Sebab dia neutral. Okay, so 2 darab dengan 1, 2 darab dengan positif 1, campur dengan S, campur dengan 4, darab dengan negatif 2, sama dengan kosong. So ini 2 campur dengan S, campur dengan negatif 8, sama dengan kosong. So S sama dengan positif 6. Betul ke ni? Betul tak saya kira?
8 tolak 2, 6 Betul. Yang ini betul tak saya kira? 8 tolak 1, 7 kan? Negatif 7 bawa sini jadi positif kan? Jadi positif 6. Betul tak saya kira? Dah ngantuk Betul. ni. Betul, Betul. Miss. Okay. The following conversion could take place at the cathode of an electrochemical cell. Ni macam tak berubah. S ingat tak? Sulfuric acid dia memang maksimum apa nama dia? Oxidation number positive 6. Yang ini saya double check. Saya tak kira tadi. Saya double check. Boleh? Nombor 32 nanti saya bagi tahu. Okey, nombor 33. Tapi moral of the story kita kira. Kita kira dia punya oxidation number. Nama dia oxidation number. Start 1. Cikgu, mana tahu negatif 2? Oksigen memang negatif 2. Positif 1 memang untuk hidrogen. Okey, nombor 33. Calculate the standard voltage of cell made from the two half cell. So Nora kata kalau negatif oxidize. So ini lebih negatif, ini anode. Yang ini cathode. Okay, sebab more negatif. So E cell equal to E not cell equal to E not cathode minus E not anode. Okay, E not cathode negatif 3.05 tolak dengan cathode. Cathode berapa? Sorry. Nampak sangat kelas dah nak habis. Negatif 0.25 tolak negatif 3.05. Okay, berapa? Tolong kira. Tak ada jawapan. 2.80. 2.80. Okay, good. Which of the following statement is true for both galvanic and electrolytic cell? Both cells perform reduction and oxidation. Ni betul. At anode and cathode. Both cells use electricity to perform. Ni salah. Galvanic dia guna spontaneous. Both cells produce electric current as a result of redox equation. Tak. Okey, jawapan dia nombor 34 satu sahaja. Okey, sabar sikit lagi, 2 soalan lagi. Okey. Choose correct statement of a galvanic cell. Choose the correct statement of galvanic cell. Okay. A half cell is part of a galvanic cell. Yes. A non-spontaneous. Salah. Standard cell is spontaneous to half cell at any concentration. Standard. Bila standard, concentration dia 1 molar. So jawapan dia A. Standard concentration dia mesti 1 molar. So it cannot at any. Ini salah. Yang ini salah keyword dia. Okay, nombor 36. An electrochemical cell is set up based on the following two half cell. Okay, so Nora lagi. Nora, siapa yang negatif? Lebih negatif yang ini. So, occur dekat ni manganis. Tin occur reduction. Ini anode. Ini cathode. Okay. So reduction occur at the tin electrode. Yes, betul. Okay. The concentration of Mn ion increase. The concentration of Mn ion. Sebab anode dia hasilkan more Mn. Dia hasilkan ion. Betul kan? Sebab anode dia akan jadi macam ni. Ingat lagi tak? Kita tulis equation. Anode sama dengan Mn
hasilkan Mn2 plus 2 elektron. So lebih banyak Mn2 plus terhasil. More produce. More product. That's why concentration Mn2 plus increase. The electron flow from manganese to tin electrode in the external circuit. Yes. Sebab manganese ialah anode, tin ialah cathode. So the answer is D. Dah habis.